Okey, Assalamualaikum semua. Tajuk kita hari ini tolak dua nombor. Tanpa mengumpul semula. Alright. So, ini tajuk kita hari ini. Dah standby semua. So, kita tunggu sekejap kawan-kawan lain yang belum masuk. So, sekarang ada bawa ada 15 orang. Ya. Cikgu buka suara dulu. Hai semua. Boleh dengar suara cikgu? Oh, okay, kita tunggu lagi sekejap sebelum kita mula. Okay, tajuk, sediakan pen, kertas ataupun buku ke. Tulis darah. Kita belum mula lagi. Ibu nak tengok tajuk je. Ibu nak tengok. Kita tunggu lagi baru 21 orang. Lagi 2 minit lagi kita start Okey, hari ni kita nak tajuk tolak. Okey, semalam kita dah belajar asas tolak biasa. Hari ni kita nak buat tolak yang lebih susah sedikit. Kita nak buat mutlak lazim Hai. Hai. Kita mula 10-5 minit So kita bagi masa kawan-kawan kita masuk dulu sekejap. Dia tak boleh cepat. Dia tak nampak. Kita keluar ke depan ni. Okey. Dah 10 minit. Okey, kita mula Tu cerita yang cakap mula dah cepat. Okey. Tajuk kita hari ni ialah tolak dua nombor tanpa mengumpul semula. Okey. Cikgu akan ajar dengan nombor yang kecil dulu. Okey, untuk tahun 3, konteks ni sama juga. Lebih kurang sama. Okey, sekejap saya cikgu nak mutekan semua orang dulu. Nampak cikgu. Alright. Ni, kau tulis ke? Okey, sekarang kita nak masuk tajuk tolak dua nombor tanpa mengumpul semula. Okey, cikgu harap semua benda dengan baik. So sekarang ni untuk tolak ni
Kalau nombor yang kalau macam semalam kita boleh guna jari sebab nombor yang kecil. Tapi untuk hari ni kita kena buat bentuk lazim dulu untuk mengecikkan, okay, nak kira dengan lebih mudah lah. Okey. Untuk tolak dia lebih kurang sama dengan tambah. Okey. Okey, contohnya. Sekejap ya. Okey, contohnya. Okey. So, untuk bentuk lazim, okey, kita semua tahu setiap nombor ini ada rumah dia. Okey, yang pertama ni rumah sa, sini rumah puluh, sini rumah ratus. Okey. Nombor yang kedua bermula dengan sa, puluh dengan ratus. Okey. So, ini ialah simbol tolak. Okey, ini ialah simbol tolak eh. So, setiap rumah sentiasa bermula dengan huruf sa. Diikuti dengan rumah puluh. Selepas itu rumah ratus. Kalau tahun tiga dia ada rumah ribu. Okay, tapi untuk hari ni kita ambil tiga rumah je dulu. So untuk tahun tiga pun lebih kurang sama. Okay. So yang pertama ni kita letakkan di atas sekali ikut rumah dia. Okay. Dua rumah sa, enam rumah puluh, tiga rumah ratus. Okay. Ikut sama je rumah dia. 360, 62. Eh, sorry. 2 sa. So, ini yang pertama atas sekali. Kita tulis atas sekali. Okey. Yang kedua. Yang kedua ini kita letakkan di bawah dia. Ikut rumah juga. 1 rumah sa. 2 rumah puluh. 1 rumah ratus. Okey. Simbol tolak diletakkan di luar rumah yang terakhir. So, rumah terakhir kita ialah 500, so dia tak luar di barisan yang kedua. Okey. Sebaris dengan nombor yang kedua. Okey. Dapat? So, sekarang kita nak tolak bermula sentiasa untuk tolak dengan tambah, sentiasa tolak dengan rumah yang paling awal iaitu rumah sa. Rumah yang paling belakang sekali ialah rumah sa. So, permulaan dia kalau nak tolak, mesti wajib tolak dengan rumah yang paling belakang. Okay, so kita tolak ke bawah iaitu 2 dengan 1 kita tolak. 2 dengan 1. 2 tolak 1. Okay, so jawapan dia ialah 1. Okey, nampak? 2 tolak 1, 2 tolak 1 sama dengan 1. Okey, seterusnya kita tolak rumah yang kedua. 6 tolak 2. Okey, 6 tolak 2, 1 2. So yang tertinggal ialah 4. So jawapan dia ialah 4 dan 3 tolak satu ataupun buang satu. Buang satu. Jawapan dia ialah 2. Okey. So jawapan yang kita sudah dapat ialah 241. Okey. Kita mula dengan soalan yang berikutnya. Okey. Okey. Di sini untuk awal ni kalau boleh tulis rumah dulu. Kenapa cikgu tekankan boleh rumah? Sebab kita kalau boleh kita tak nak salah eh. So rumah pertama, nombor yang pertama ni ialah sa. Sini ialah rumah puluh. Sini ialah rumah ratus. Okey. Nombor yang kedua bermula dengan sa dan puluh sahaja. Okey.
Nombor yang pertama ini kita letakkan di atas sekali. Okey. Mengikut rumah yang dah kita tulis, 5 rumah sa, 4 rumah puluh, 6 rumah ratus. Okey. So rumah dia mesti sama eh. Kalau sa mesti juga sa, puluh dengan puluh, 6 ratus dengan ratus. Okey. Yang kedua. Okey. Kesalahan yang biasa murid buat, ini selalu murid buat. Bila nombor ni dia mula daripada depan. Okey. Nampak tak kesalahan dia? 5 ini sepatutnya rumah sa, tapi dekat sini 5 di rumah puluh. 2 sepatutnya rumah puluh, 2 dia letakkan pada rumah ratus. Okey. Kita letakkan rumah yang berbeza dengan rumah yang asal. Ia adalah satu kesalahan. Kalau macam inilah, kamu pergi duduk rumah jiran orang, orang marah tak? Mestilah marah. Okey? Kita pergi duduk rumah orang. Mana boleh? So, kedua-dua nombor ini adalah salah. So, kita patut letakkan ia pada rumah sepatutnya. Okey. So, 5 adalah pada rumah sa, 2 adalah pada rumah puluh. Okey, simbol tolak jangan kita lupa. Okey, simbol tolak berada di luar kotak. Okey, so rumah yang terakhir sekali ialah rumah ra, simbol tolak sepatutnya berada di luar rumah ra. Rumah ratus lah. Okey, so sekarang kita nak tolak. 5 tolak 5. Okey, 5. Kita buang 5 jari. 1, 2, 3, 4, 5. Okey, 5 tolak 5 jawapannya ialah sifar. Okey. 4 tolak 2. Okey. Sesuai ingat kita tolak ke bawah eh. Kita tolak ke bawah. 4 buang 2. 4 buang 2, 4 1 2. So jari yang tinggal ialah 2. Okey. Yang terakhir 6. Tolak sifar, tak tolak apa-apa. Tak ada tolak apa-apa, so dia kekal dengan jari yang terbuka ialah 6. So jawapan dia ialah 6. Okey, so jawapan dia ialah 620. Okey, 620. Okey. Sekejap, cikgu nak buka suara dulu. Okey. So sekarang kita nak cuba soalan ketiga. Kali ni cikgu bagi masa kamu cuba buat sendiri eh. Nanti kita akan check jawapan sendiri, dengan cikgu. Okey. Cepat sikit tulis. Okey. Okey, cuba buat dulu. Macam cikgu cakap. Ni 7 3 6. 8. Okey, buat bentuk Azim eh. 1 bulan depan nak 6 dulu. 1 2 3 4. Okey, ada siap ke? 4 5 6 7 8. Berapa? 2 tolak 1. 3 tolak 1. 7 tolak 7 tolak 3 berapa? 7 tolak 3. Dah. Sama juga macam ni. Okey, dah. Okey. So, bagi murid yang kurang mahir, bagi murid yang kurang mahir, kita boleh letak rumah dulu kat atas ni. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151 152 153 154 155 156 157 158 159 160 161 162 163 164 165 166 167 168 169 170 171 172 173 174 175 176
Okey. So, yang kedua. Yang soalan yang kedua. 7. Yang kedua, abang. Belum lagi. Okay, yang pertama, kita masukkan nombor yang pertama ini di dalam betul lazim kita. 6 rumah sah, 3 rumah puluh, 7 rumah ratus. Cepat-cepat je, 6 je. 4 rumah sah, 1 rumah puluh, 3 rumah ratus. Simbol tolak, tolong jangan lupa. Okay. So, 6 tolak 4. 6, kita buang 4. Kira tolak beza ni macam mana? 3. 4. So, jari yang tertinggal ialah 2. Macam tu. Okay. 3, buang 1. 3, kita buang 1. Jawapan dia ialah 2. 7 buang 3. 1, 2, 3. Dia tinggal ialah 4. So jawapan dia ialah 4, 2, 2. Okay, betul? Ada yang salah? Okay, siapa yang salah? Cuba cek balik. Di mana kamu salah? Eh? Kat mana? Kenapa kamu salah? Okay. Okay. So. Satu alam seterusnya. Okey. Okey, cuba buat. Okey, dah eh? Okey, kita bagi murid yang apa ni? Saya mute eh. Saya rasa saya tak dengar korang punya cakap tau. Okey, so kita mula dengan rumah yang pertama iaitu sa 10 ratus. Sini pun sa 10 dengan ratus. Okey. Yang pertama 6 4 2 yang pertama ni. Okey. Yang kedua 1 4 2 simbol tolak jangan dilupa. Okey. So kita nak tolak yang bermula dengan rumah sah dulu. Okey, 6 buang 1 tinggal 5. Okey. 4 buang 4. 1 2 3 4. Tinggal sifar. Okey, 2. Buang 2. 1 2. Tinggal sifar. Okey. So jawapan dia ialah sifar sifar 5. Ataupun kita boleh tulis 5 sahaja. Okey. Nombor yang kalau kamu tulis macam ni dalam peperiksaan pun dia masih boleh dikira sebagai betul eh. Walaupun dua nombor di belakang ni sifar dengan sifar ni tak memberikan sebarang maksud. Tak memberikan sebarang apa-apa maksud. Okey, kita sebut sebagai 5 juga. Tetapi kalau kamu tertulis macam ni, tiada masalah. Tak apa. Okey, kalau kamu tulis 5 sahaja macam ini pun betul juga.
tak ada masalah pun betul juga. Sebab dua nombor sifar di depan ni tidak memberi apa-apa maksud. Ni. Dua sifar kat belakang ini, depan ni, belakang ini tidak memberi apa-apa maksud. So kalau kamu tulis macam ni 005 pun dikira sebagai betul. 05 sahaja pun dikira sebagai betul. Okay. So dua-dua ni adalah sama. Okay. Sifar di belakang di belakang nombor ini tidak memberi apa-apa maksud. Okay. Berbeza dengan sifar di belakang. Ini ada maksud. Dua nombor ini bermaksud 500. Ni 500. Okey. Kalau 005 ialah 5 sahaja. Ada perbezaan eh. Nombor di belakang di depan dengan nombor di belakang. So kedudukan sifar tu memberi maksud yang berbeza. Alright. So. Sekejap cikgu buka suara dulu nak tanya ada apa-apa soalan. Okey, ada apa-apa soalan yang nak tanya? Tak ada eh? So kita pergi ke soalan seterusnya boleh? Okey, cikgu mutekan dulu ya. Okey, cikgu mutekan dulu. Alright. So kita pergi ke soalan seterusnya. Okay, buat sekarang. Cuba buat. Kak, Hila. Okey. Sekejap eh, cikgu bagi masa sekejap. So, sekejap cikgu nak buka suara kalau ada apa-apa soalan. Berapa? Tolak dua. Okey. Kena kira yang saja. Okey, kita nak cuba. So, bagi murid yang kurang mahir, boleh letak rumah dekat atas tu. Okey. Bagi murid yang mahir, tak apa dah. Tapi, kalau murid yang mahir pun boleh melakukan kesilapan semasa membuat betul azim eh. Biasakan tulis jarak-jarak sikit. Okey, 6 rumah sah, sifar rumah puluh, 4 rumah ratus. Okey, yang belakang dia, nombor yang kedua, 3 rumah sah, sifar rumah puluh, 2 rumah ratus, simbol tolak, tolong jangan lupa letak. Dalam peperiksaan, tak ada simbol tolak, markah kena tolak ya. Okey, seterusnya, 6 tolak 3, 6 jari, buang 3, 1, 2, 3. So, bakinya ialah 3. Okey. Sifar, maksudnya tak ada apa-apa. Tolak tak ada apa-apa juga. Okey. Ianya ialah sifar. Okey. 4, 4, minus 2, tolak 2. 1, 2, buang 2. So, bakinya ialah 2. Okey. So, the remaining is 2. So, 4 tolak 2 ialah 2. So jawapan yang kita boleh dapat ialah 203. Okey.
Boleh? So, check balik dengan jawapan kamu. Okay, kita bagi soalan yang seterusnya. Okay, cuba buat. Okey. So, bagi murid yang sudah mahir, kalau tak nak tulis rumah dekat atas, okey. Tolong biasakan diri apabila menulis sebarang nombor, jarakkan supaya nombor tu ada ruang. Okey. Contohnya 6 6 6 tolak 4 4 4. Okey. Cikgu tulis jarak supaya ada ruang dan senang untuk kita lihat di mana dan apakah nombor yang perlu kita tolak ataupun tambah. So, seperti biasa kita sentiasa bermula dengan rumah terakhir yang paling belakang. Okey, 6 tolak 4, 6 buang 4, 1 2 3 4, bakinya ialah 2. Okey. So yang ni sama 6 4 dengan 4. Kalau nak kira lagi pun boleh. Okey, tapi benda sama, tulis jelah 2. Sini pun 2. So jawapannya ialah 2 2 2. Okey. Bagi yang tak nak dah guna RM10 kat atas rasa dah mahir, ikut suka, cikgu tak marah pun, tak ada masalah pun tak tulis. Tapi bagi yang kurang mahir dan masih lagi berangkat-rangkak buat, tolong tulis rumah sebab nanti dalam otak kamu akan set kamu nak kena buat macam mana. Okay? Okay? Cuba lagi? Okey, untuk murid tahun 3 walaupun soalan ini untuk murid tahun 2, masih lagi konsep yang sama, tapi kamu cuma tambah satu angka sahaja iaitu ribu sahaja. Konsep dia masih sama. Tolak rumah lebih sama sahaja. Okey. Walaupun kamu nampak ini senang, untuk tahun 3 pun sepatutnya lebih mudah sebab benda yang sama sahaja kamu belajar. Okey, cuma tambahan ada nombor yang lebih besar iaitu ribu sahaja. Okey, konsep dia masih sama saja. Okey. So kita buat 7 3 6 tolak 2 6. Okey. Masih lagi 6 rumah sah, 6 rumah sah, 3 rumah ratus. 3 rumah puluh, 2 rumah puluh, 7 rumah ratus, sifar rumah ratus. Okey, so kita tolak yang ke bawah. Okey, 6, buang 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tutup semua, bermaksud tak ada nombor dah kat tangan kita, ialah sifar. Okey, 3. Buang 2. 1, 2. Tinggal 1. So jawapannya ialah 1. 7. Tak tolak apa-apa. Tak tutup apa-apa. Kekal dengan 7. So jawapannya ialah 7. So jawapannya ialah 7, 1, 0. Okay. Seterusnya. Okey, sekejap. Cikgu nak clearkan dulu.
Okey, soalan seterusnya. Okey. Cikgu bagi untuk soalan tahun 3 lah satu. Takutkan pening pula eh. Soalan tahun 3, tahun 2 pun boleh buat juga. Lebih kurang sama je. Tak ada masalah. Okey. Cuba buat. Tahun 2 pun boleh buat sama je. Tak ada masalah. Ha, cuma nombor angka saja satu bertambah daripada ribu. Okey. Tak apa, cuba je. Kenapa? Bateri habis. Okay, so rumah yang pertama ni ialah rumah sah 10, 100, 1000. Sini ialah sah 10, 100 sahaja. So petaknya kita akan bertambah satu. Sepuluh, ratus, ribu. Okey, so nombor pertama ini kita letakkan di barisan yang pertama. 5 sa 30 600 4000. Okey, nombor yang kedua ini kita letakkan di bahagian bawah dia. Okey, 4 sa 10 300. Okey. So kita tolak ke bawah. 5 tolak 4. 5 jari buang 4. 1, 2, 3, 4. So tinggal ialah 1. Okey. 3. Buang 1. Okey. 3 buang 1. Buang 1. Tinggal 2. Okey. 6. Buang 3. 1, 2, 3. So, jawapan dia ialah 3. 4. Buang sifar. Tak ada sifar kosong. Tak ada apa-apa. So, jawapan dia ialah 4. Okey. So, jawapan dia ialah 4, 3, 2, 1. Okey. Cikgu lupa. Okey. Perhatikan. Kita tolak eh. 5, 4. Mana yang lebih besar? 5 dengan 4. 5 lebih besar. Kita boleh terus tolak. 3 dengan 1. 3 lebih besar daripada 1. Kita kena tolak 3 tolak 1. Ingat eh, kena ikut turutan dia. Tak boleh kamu tolak 1 tolak 3, tak boleh. Tak boleh tolak dari bawah, kena tolak daripada atas. Dan kena pastikan nombor atas tu lebih besar daripada nombor yang di bawah dia. Okey? 6 dengan 3. 6 lebih besar daripada 3, kita boleh terus tolak. Okey? 4 dengan sifar, 4 lebih besar daripada sifar, kita terus boleh tolak. Itu yang dipanggil tanpa mengumpul semula. Bermaksud kita tak ada tolak, kita nak pinjam daripada orang sebab kita terlampau kecil untuk kita menolak dengan nombor yang sedia ada. Syarat utama untuk buat penolakan ialah mesti nombor besar tolak dengan nombor yang kecil. Itu syarat nombor satu. Kalau kamu langgar syarat ini, bermaksud kamu dah buat satu kesalahan semasa buat penolakan. Okey? So, kita kena ingat sebutan nombor 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, sebutan nombor ini adik, abang, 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 makin besar abang dia. So, nombor yang ke depan ialah nombor yang lebih besar daripada nombor yang paling belakang. Okey. Tolong ingat
Pandai bandingkan nombor supaya kamu lebih mudah untuk buat penolakan. Okey. Masa pun dah nak habis. Lagi 5 minit. Okey, tak habis sebelum dengar dulu cikgu ni. Okey. So, ingat eh. Kosong adalah nombor yang paling kecil dalam turutan nombor ni. Okey. Paling besar pada nombor ni ialah 9. Okey. So, kita kena ingat nombor kita bandingkan yang paling depan ialah nombor yang paling besar. Okey. Makin kecil makin. So, yang depan boleh tolak 8, yang depan boleh tolak 7, yang depan boleh tolak 6, yang depan boleh tolak 5. Okey. Contoh kita ambil 4. Kita boleh tolak 3, kita boleh tolak 2, kita boleh tolak 1. Tapi nak tolak 5 tak boleh, nak tolak 6 tak boleh, nak tolak 7 tak boleh. Sebab 4 dia kecil daripada 5, 6 dengan 7. Tapi dia lebih besar daripada 3, 2 dengan 1. Okey, yang ini tak boleh, yang ini boleh. Okay. So pandai bandingkan mana yang lebih besar dengan mana yang lebih kecil nombor tu. Okey. Okey. Tak apalah, lagi 3 minit sebelum kita tutup. Okey, cikgu ulang balik. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okey. Kalau kita ambil 6. Okey, adakah kita boleh tolak dengan 7? Kita tolak dengan 8 ataupun nak tolak dengan 9? Jawapan dia tidak boleh. Kerana 6 ini lebih kecil daripada 7, lebih kecil daripada 8, lebih kecil daripada 9. Tetapi dia boleh tolak 5, dia boleh tolak 4, dia boleh tolak 3. Okey. So nombor yang kat belakang ni semua dia boleh tolak. Okey, yang ini dibenarkan untuk tolak. Okey, itu asas untuk tolak. Tolong jangan lupa. Nombor besar sahaja boleh tolak dengan nombor yang lebih kecil. Tak boleh nombor kecil tolak yang lebih besar. Sebab itu kita akan belajar untuk esok untuk tajuk tolak dengan dengan mengumpul semula. Okey. So cikgu nak buka suara. Ada apa-apa soalan? Ada apa-apa soalan nak tanya cikgu? Okey. Nanti cikgu akan bagi latihan dekat grup Telegram. Boleh buat, tapi cikgu pergi dalam bentuk Google Sheet, nanti cikgu bagi arahan macam mana nak buat. Okey. So, rasa cikgu sampai sini saja untuk hari ini. Ada apa-apa soalan nak tanya sebelum kita tutup? Oh, ngantuk dah. Hai. Hai. Okey. So kita tutup sampai sini. Nanti tolong buat latihan cikgu ya. Boleh? Okey. Okay, bye semua. Okey, bye. Okay, bye.